Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang semua. So hari ni kita sambung lagi dengan topik yang sama di bawah topik fastener. Hari tu kita dah tengok satu benda yang penting di bawah tajuk bolt tightenings and preloads. Okay, so bila kita tightenkan benda tu, apa resultant preload yang akan berlaku. Kalau kita ingat hari tu, kalau kita ketatkan, basically FI akan develop ataupun preload akan develop di dalam bolt, dan juga sebenarnya di bahagian plate sebenarnya akan juga berlaku compression lah. Okay, ataupun semakin ketat kita ketatkan bolt, basically plate tu semakin lama semakin rapat lah. Okay, so itu dia punya basic idea dia. Okey, cuma hari ni kita nak sambung lagi. So topik ni penting, topik yang akan keluar final examination lah ataupun test lah. So pastikan anda faham topik ni, apa dia punya mechanics dia, apa dia punya understanding di dalam ni, sebab dia sangat penting untuk kita menjawab soalan-soalan nantilah. Alright, untuk topik ni tension joint under static loading, dia sama je macam yang kita dah discuss topik sebelum ni. Okay, so kalau saya ada dua plate, okay, contohnya plate A, okay, dan juga saya ada plate B, dan apa yang saya akan buat, saya lubangkan dua plate ni, okay, dan saya pasang bolt dan juga nut lah macam tu. Okay, sama je. Okay, alright. So sama je macam sebelum ni, ada dua plate, bolt and nut sebagai dia punya means untuk bolt connection. Lepas tu saya ketatkan these two bolt and nut menggunakan torque wrench, okay, menggunakan torque yang sesuai, tightening torque yang sesuai, dan kita akan develop FI sama ada 75% FP ataupun 90% FP lah, mengikut condition yang kita mahu, sama ada permanent ataupun non permanent lah. Alright, so saya akan menggunakan rumus yang kita tengok hari tu adalah T sama dengan KDFI, okay, untuk kira dia punya tightening torque, dan FI ni adalah depend kepada dua condition hari tu, sama ada 75% proof load ataupun 90% proof load. Okay, so dua ni kita dah tengok sebelum ni. Tapi isu bukan isu lah, ni bukan isu lah. Takkan kita kalau kita fikir logik lah, kita ada dua plate ni, kita pasang je macam tu, macam tak ada function lah. Okay, ada dua plate pasang, lepas tu nak buat apa benda ni macam tak ada function lah. Okay, so dia tak ada function. Okay, sebab tu kita ada di stop it lah. Topik tu dipanggil sebagai tension joint. So maksudnya kalau kita try untuk separatekan balik, ataupun kita tarik these two plate ni seolah-olah macam nak terbuka balik, so itu baru ada some application. Bukan saya saja nak buka, disebabkan oleh external load yang kita ataupun application kita menyebabkan plate tu hendak terbuka. So bila plate tu nak terbuka, barulah benda tu ada function lah. Kalau kita setakat pasang sebelum ni, dia macam tak ada function lah. Okay, alright. So let's say untuk case ni, kita letak satu load yang seolah-olah macam nak buat plate tu nak terbuka balik lah. External load yang kita panggil sebagai this tension load P. Okay, so sekarang kita nak tengok apa mechanics yang berlaku di dalam plates dan juga bolt. Okay, so cuba bayangkan mula. Alright, let's say P ni tak ada sebelum ni, kita ketatkan, kita ada dua plate, lubangkan, masukkan bolt and nut, dan kita ketatkan menggunakan tightening torque equation T KDFI dan juga FI yang sesuai lah. So bila kita ketatkan macam tu pada torque yang sesuai, so apa yang berlaku sebenarnya akan developnya di dalam bolt ni, apa hari tu, kita akan develop this yang kita panggil sebagai preload. So preload akan develop, kita katakan dia akan menyebabkan FI develop di dalam bolt. Okay, dan of course plate pun semakin compress disebabkan this tightening lah, dan magnitude dia sama seperti magnitude FI lah. Okay, so kalau kita try untuk lukis FBD untuk case gambar rajah ni, okay, so kalau kita lukis benda tu, okay, so kita akan lukis dia seolah-olah macam contohnya saya ambil sedikit bolt macam tu,
dan saya ada satu plate sajalah sebab saya ambil komponen saja. Dan saya punya nut lah di sini. Saya ambil sebahagian saja, bahagian bawah, portion yang bahagian bawah. Alright, so bila kita ketatkan pada torque yang sesuai, so basically apa yang akan berlaku adalah yang pertama akan develop Fi pada arah tension. Okay, so this is a Fi akan develop. Dan of course dekat plate ni akan ada juga compression load, tapi magnitude dia sama macam sebelum ni, sama dengan Fi. So ini adalah sebelum kita letak load, P tadi. Tapi bila kita dah letak load P, this tension punya load, P ke atas sistem ni, so apa akan berlaku? Kita tengok dulu boat. Apa saya nak tanya boat dulu. Apa akan berlaku dengan boat? So sebelum ni dia ada Fi, Fi. Ataupun bila kita ketatkan, basically boat tu akan ada tension, tension load Fi sampai Fi. So bila saya ada this P, external load P, apa akan berlaku dengan boat? Boat akan jadi apa? Pertama, sama je tension dia macam sebelum ni. Kedua, tension dia semakin bertambah. Ketiga, tension dia semakin berkurang. Dan keempat, tak tahulah. Alright, so mana? So jawapan dia adalah dia akan semakin tension. Ataupun saya boleh tulis dia sebagai, so dia akan ada pertambahan delta FB. So boat tu akan ada satu pertambahan delta FB. So dia semakin lama semakin tension. Bila kita ada P tu, dia semakin tension daripada sebelum tu, state yang sebelum tu. Tapi macam mana pula dengan plate? So plate pun sama, saya akan tanya benda yang sama. So bila saya ada assembly tadi, saya ketatkan, so dia ada nilai compression. So compression nilai dia sama dengan nilai Fi. So bila saya ada P, so dia dah kompreskan plate tu. So bila saya ada that external load P tu, apa akan jadi dengan plate tu? So pertama, dia semakin kompres. Kedua, dia semakin kurang kompres. Ketiga, sama macam sebelum ni. Dan yang keempat, tak tahulah. Alright. Yang mana jawapannya? Jawapan dia adalah dia semakin kurang kompres. Sebab apa? Kita tarik benda tu, sebelum ni dia kompres, rapat macam tu. So bila kita tarik tension load, dia akan semakin kurang, dia nak terbuka. So bila nak terbuka tu, dia semakin kurang kompres lah. So apa akan jadi dekat ni? So basically Fi ni dia semakin kurang kompres. Delta ataupun ada satu portion lah, portion yang kita masih tak tahu lagi. Sebab tu saya letak that minus tu. Minus tu menunjukkan magnitude dia semakin berkurang daripada sebelum ni lah. So sama dengan delta Fp. So ada external load, boat semakin tension, tapi plate semakin kurang kompres. Ataupun saya boleh tulis dulu semua benda ni, sebab dia kat situ macam serabut sedikit. Let's say saya tulis sikit. So untuk boat, total force yang aktif pada boat FB adalah, pertama dia adalah Fi. So dia akan tambah satu portion delta FB. So dia akan ada pertambahan tension lah, maksud dia. Dan untuk FP pula, so dia berlainan dengan FP. FP ni starting, kita ada this let's say saya start dengan negatif apalah, Fi. So nak menunjukkan negatif kat sini adalah untuk menunjukkan dia adalah compression lah, direction dia berbeza, negatif Fi. Dan bila saya tambah, saya tarik P tu, basically dia akan semakin kurang kompres. So sebab tu tambah, so negatif tambah, so basically dia akan semakin kurang lah magnitude negatif tu kan. So sebab tu tambah tu, tambah dengan satu delta Fp. So ini equation yang boleh digunakan untuk kira berapa total force yang experienced by boat, dan juga berapa total force yang akan experienced by plate. Berdasarkan yang kita buat tadilah, this FBD, this free body diagram. Ataupun saya tulis sikit setiap definition tu, supaya kita tak terlupa. So FP ni adalah
total, okay, force acting, okay, on the ball. Okay, yang kedua, FP adalah total, okay, force acting on the plates, because kita ada 2 plates tadi. Dan of course kita ada this FI, kita dah belajar hari tu adalah preload, okay, sama ada 75% ataupun 90%, okay, preload. Dan kita ada 2 benda baru yang kita tengok kat sini adalah delta P adalah portion, okay, of total external load taken by boat. Panjang sikit lah yang ni. Okay, panjang sikit. Tapi itu adalah dia punya definition dia. Okay, okay, iklan sikit. Okay, so delta FP, okay, adalah portion, okay, of total external load, okay, taken by plates. Alright, okay. So kita dah define semua variable di sini, okay. Alright. So kalau kita tengok definition delta FB dan juga delta FP ni, okay. So definition adalah portion of total external load taken by bolt ataupun by plates lah untuk delta FP. So maksudnya, apa maksud di sini adalah this P ni, external load P ni sebenarnya bila kita tarik benda tu, the external load tu, so sebenarnya load tu sebenarnya dia distributed, bukan maksudnya dia bukan distributed equivalent kat semua structure, tapi dia ada some portion. Contohnya kalau dekat boat, mungkin boat akan ambil beberapa percentage daripada total load, dan juga FP pun sama, dia akan ambil beberapa percentage. Okay, maksudnya bukan 100% total load akan diambil oleh boat, dan juga bukan 100% juga yang akan diambil oleh plates lah. Okay, dia ada some portion. So isu dia sekarang, macam mana kita nak determine that kind of portion tu. So berapa portion yang diambil oleh boat dan berapa portion yang diambil oleh plate. So itu kita kena tahu. Tapi yang kita tahu, yang kita confirm kita tahu adalah hasil tambah delta FB dan juga delta FP akan dapat balik external load. Okay, so yang ni yang kita confirm sekarang ni. Okay, so hasil total external load, so kita tambah delta FB dan juga delta FP, kita akan dapat balik nilai external load. Okay, so ni relation yang semua pelajar kena tahu. Okay, hasil tambah portion of boat dan juga plate akan dapat balik external load P. Isu dia sekarang, berapa yang diambil oleh boat, okay, total load tu, dan juga berapa yang diambil oleh plate. So itu yang kita ada isu sekarang, macam mana kita nak cari. Okay, so macam mana kita nak cari berapa portion yang diambil oleh boat dan juga berapa portion yang diambil oleh di split lah. Okay, so kalau kita boleh tengok relation yang sebelum ni, sebab kalau kita tukar analisis kita kepada analisis yang kita panggil sebagai analisis spring, sebab benda ni sebenarnya kita boleh buat simplification. Kita anggap plate tu adalah spring dan juga bolt tu sebagai spring, dan kita akan gunakan rumus spring. So kalau saya tahu delta FP adalah KB kali dengan delta B, so KB tu adalah stiffness of bolt, delta B tu adalah kita panggil sebagai pemanjangan, ataupun disebabkan oleh delta FB tu menyebabkan pemanjangan pada bolt tu lah sendiri. Okay, alright, so kalau kita tengok equation ni macam equation spring spring F sama dengan KS kan. So saya rasa semua orang dah familiar, kita dah belajar dalam fizik dan sebagainya. Dan juga untuk delta FP pun sama juga. So portion delta FP ni pun kita boleh relationship dia seperti spring juga, adalah delta P. Alright, so since kedua-dua benda ni di dalam satu assembly, so delta B, so pemanjangan delta B sebenarnya adalah sama dengan pemanjangan delta P.
Okey. So ataupun kita sebagai compatibility condition, compatibility condition. Yang ini rasanya semua orang dah belajar dalam strength. Okay, kita dah pernah belajar satu topik compatibility study. Okay, so untuk kes ni, untuk kes satu assembly ni, basically data B dia akan memanjang, tapi pemanjangan data B tu sama dengan compression of plate tu sebanyak delta P. Okay, sebab tu kita sebagai compatibility condition. Dan kalau kita guna semua equation, okay, delta FB sama KB dB, delta FP KP dP, okay, dan menggunakan equation 2 di atas ni, okay. So basically kita akan dapat seolah-olah macam ni, okay. So bila kita buat benda tu, kita akan dapat equation yang more simplified sikit, okay. So delta FB ni kita boleh quantify sebenarnya, okay, menggunakan equation ni lah. Delta FB adalah KB plus KP kali dengan external load P, okay. Dan juga untuk delta FB pun kita boleh tulis satu expression juga. Untuk kes ni adalah KP plus KB, okay, kali dengan that external load P. So ini adalah portion yang diambil delta FB yang di sebelah kiri kamu, dan di sebelah kanan kamu adalah portion yang diambil oleh plate lah. Dan dia depend dengan dua parameter di sini. Okay. Pertama adalah stiffness of bolt KB, dan juga KP adalah stiffness of plate. Okay, so kita tulis sikit apa dulu. KB adalah stiffness, okay, of the bolt, okay. Dan unit dia kalau unit SI dia adalah Newton per meter lah, sama dengan unit pemalas spring lah. Dan juga KP adalah stiffness, okay, stiffness of the plates, okay. Unit dia of course identical macam tadi lah, Newton per meter. So pastikan unit dia adalah konsisten, sebab KB plus KB itu adalah dimensionless lah. Unit dia sama juga dengan KP plus KP adalah dimensionless. Dia adalah percentage, okay. Nilai KB tu, nilai dalam kurungan tu, dia adalah percentage sahaja, okay. Alright. So delta FB dan delta FP kita boleh guna dua equation lah untuk dapatkan dia punya percentage, berapa banyak daripada external load lah, okay. Contohnya kalau saya kira mungkin KB plus KP tu, okay, saya kira dia dalam mungkin dapat 30%, let's say. So maksudnya 30% akan diambil oleh bolt, okay, delta FB, dan juga delta P balance dia 1 tolak 0.3, saya akan dapat 70% dia, 70% daripada dia akan diambil oleh plate, okay. Maksudnya bukan 100% akan ambil bolt, dan juga bukan 100% akan diambil oleh plate. So saya harap kamu faham konsepnya ini. Tapi untuk simplification, okay, let's say saya assume that C adalah KB, okay, KB plus KP, okay, yang saya panggil sebagai C adalah stiffness, okay, joint factor. Let's say saya define satu parameter C macam tu, okay, ataupun portion taken, okay, by bolt, okay, portion taken by bolt, okay, C, okay, atau itu nama pasar dia, okay. So kalau saya define C macam tu, basically equation yang kedua-dua di atas ni kita boleh rearrange balik, okay. Kita boleh tulis lagi mudah, dia punya simplification form, okay. Atau saya boleh tulis dia delta FB sama dengan C kali dengan P lah, okay. Dan juga untuk delta FP, so since C kita dah define, so FP ni akan ambil balance daripada C lah, so sebab tu 1 tolak C, ataupun 100% tolak berapa persen yang diambil oleh bolt kali dengan external load. So kita boleh tulis delta FP dan juga delta FP ni sebagai bentuk macam ni. Alright, faham kan? Ini senang je, ni matematik saja, tak susah pun, okay. Dan kita boleh jadikan bentuk lain untuk
kedua-dua equation ni, okay, these two equation dalam bentuk yang lebih mudah lagi, sebab kadang-kadang kita kena cari berapa total force yang experiment board dan juga plate. Okay, kita boleh tulis balik menggunakan expression di atas ni, yang dua ni. So kita rewrite balik total force adalah Fi. Okay, Fi. So dia akan ada pertambahan, bila kita ada P tu dia akan ada pertambahan delta Fp, ataupun kita boleh tulis sebagai C kali dengan P lah. Okay, yang ni. Dan untuk Fp pula, so basically pertama dia akan ada Fi. So Fi dalam bentuk compression, negatif tu maksudnya compression. So lepas tu dia ada arah tension, so dia akan menjadi kurang compress. Okay, okay, so sebab tu kita ada tambah tu tolak C kali dengan P. Okay, alright, so negatif Fi, so dia akan tambah sikit, so dia akan jadi kurang negatif, maksudnya dia jadi lebih kurang compress lah untuk case plate. Okay, alright, so ini mechanics yang terjadi di dalam bolted connection. Okay, untuk case macam ni. Okay, so apa berlaku? Pertama, kita ada dua plate, kita ketatkan menggunakan torque wrench yang ada dial, mengikut torque yang sesuai berdasarkan Fi condition yang sesuai. Okay, so dia akan berlaku preload di dalam bolt, okay, dalam tension, tapi dalam plate adalah compression. Tapi bila ada this external load P, okay, so basically akan berlaku penambahan tension di dalam bolt dan pengurangan compression di dalam plate. Okay, alright, so dan kita dah kira berapa portion dia. So portion dia adalah delta Fp adalah C kali dengan P, dan delta Fp adalah 1 tolak C kali dengan P, where C tu adalah this one, KB plus KP, ataupun kita bagi sebagai stiffness joint factor. Dan kita boleh kira total load experienced by bolt adalah menggunakan equation ni. So Fp sama dengan Fi plus Cp, Fp tolak Fi plus 1 tolak C kali dengan P. So itu yang akan berlaku di dalam bolt dan juga plate untuk case tension joint under static loading. Cuma sekarang ni isu dia, sekarang kita ada isu sekarang, isu yang kita tak solve lagi adalah macam mana kita nak cari KB, stiffness of the bolt, dan juga KP, stiffness of the plates. Okay, so kita tengok benda tu nanti dalam next topic, macam mana kita nak cari stiffness ni, kedua-dua stiffness. Okay, so kita stop dulu. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan bye bye.